Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat walafiat, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari sama-sama kita mulakan pengajian kita dengan kita membaca surah Al-Fatihah. Kita hadiahkan kepada pengarang kitab kita, iaitu Sayyidil Imam Al-Habib Al-Allamah Al-Faqih Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit, dan juga yang menyusun kitab ini juga iaitu salah satu daripada murid beliau, Sayyid Al-Faqih Al-Habib Muhammad Amin bin Idrus bin Abdullah bin Umar bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Dan juga kita hadiahkan Fatihah kepada ahli keluarga kita, iaitu orang tua kita dan juga guru-guru kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan pengajian kita ini pengajian yang barakah, pengajian yang manfaat, pengajian yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa alamanna wa aslafuna salih, dan juga mudah-mudahan Allah taala berkatkan kita pada bulan Syaban dan sampaikan kita ke bulan Ramadan. Wa alamanna wa aslafuna salih wa alamanna wa syekhuna wa murabbina Sayyidil Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wan naf'a wal intifa' والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang telah pun kita sama-sama mengetahui bahawasanya mulai bulan Syaban, sepanjang bulan Syaban saya akan membaca kitab Marhaban ya Syahrul Ramadan yang disusun oleh Al-Habib Muhammad Amin bin Idrus bin Syekh Abu Bakar bin Salim, salah satu daripada muridnya Al-Alim Al-Allamah Al-Faqih Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit. Dan di samping itu juga insya-Allah kita akan membaca kitab Kanzun Najah was Surur, yang mana telah pun kita mulakan bersama berkenaan tentang fadilat-fadilat pada bulan Syaban yang mulia ini. Ya. Maka telah pun kita mula pembacaan kitab, dua-dua kitab tersebut. Maka kita akan sambung kembali insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Diperjelaskan di dalam kitab Kanzun Najah was Surur, disebutkan juga di dalam kitab Tuhfatul Ikhwan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala pada malam itu, iaitu pada malam Syaban tersebut, ya, seperti sekarang ini, mengampuni dosa-dosa semua orang-orang mukmin, kecuali mereka yang melaksanakan perbuatan syirik, seperti mereka mengamalkan ilmu kedukunan, mereka adalah tukang-tukang sihir, dan juga orang-orang yang
orang-orang yang bertikai. Maksud bertikai di sini iaitu orang-orang yang selalu bertengkar, ya, pencandu arak, orang-orang yang suka sangat dengan arak, dan juga anak-anak yang derhaka kepada kedua orang tua. Dan kemudian dijelaskan juga di dalam kitab tersebut hadis-hadis yang memperjelaskan tentang orang-orang yang dihalangi dari ampunan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mereka adalah orang-orang musyrik dan juga orang-orang yang bertengkar, dan juga pembunuh, baik dirinya ataupun membunuh orang lain, pemutus silaturahim, orang-orang yang sombong, orang-orang yang berzina, orang-orang yang minum arak, orang-orang yang mengadu domba, orang-orang yang pembuat gambar. Maksud pembuat gambar ni ahli telik para jemaah sekalian, ya. Orang-orang yang menyembah berhala dan orang-orang yang menderhaka kepada kedua orang tuanya, orang-orang yang suka melakukan perkara-perkara yang ada unsur riba, orang-orang yang suka melakukan perkara-perkara yang bid'ah. Maksud perkara-perkara yang bid'ah di sini adalah perkara-perkara yang menyesatkan, dan orang yang membenci sahabat-sahabat Nabi SAW. Maka barang siapa yang melakukan salah satu dosa tersebut, maka ia terlepas dari kebahagiaan dan keampunan pada malam nisfu Sya'ban, kecuali jika ia berhenti dari dosa-dosa dan ia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sungguh-sungguh taubat, serta ia menyesal atas segala perkara-perkara yang telah ia laksanakan, dan di saat itu juga insya-Allah Allah Subhanahu wa taala akan menunjukkan jalan yang lurus, jalan yang baik, ya, jalan yang mana Allah Subhanahu wa taala telah menunjukkan kepada orang-orang pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Quran pada surah An-Nisa, Allah Subhanahu wa taala berfirman, apa dia? Wa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Artinya, dan barang siapa yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga utusan Allah, faulaika, maka mereka itu semua ma'alladzina an'amallahu alaihim, ya, mereka semua akan bersama-sama dengan orang-orang yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat-nikmatnya Allah Subhanahu wa taala. Daripada siapa golongan tersebut? Satu, daripada an-nabiyyin, iaitu para nabi, wasiddiqin, dan juga daripada golongan siddiqin, orang-orang yang benar, wasyuhada, iaitu daripada golongan orang-orang yang mati syahid, wasalihin, dan juga daripada golongan orang-orang saleh, wa hasuna ulaika rafiqa, dan mereka itulah teman yang sebaik-baiknya. Begitulah dia para jemaah sekalian, sedikit sebanyak daripada kitab Kanzun Najah wa Surur tentang kelebihan yang ada pada bulan Sya'ban. InsyaAllah nanti besok kita sambung lagi pengajian kitab Kanzun Najah wa Surur. Baik, sekarang kita akan kembali kepada kitab Marhaban Ya Ramadan, karangan Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Smith. Telah pun kita mulakan pembahasan kitab ini, ya, pada semalam, dan sampailah kita kepada bab yang membicarakan tentang keutamaan puasa di bulan Ramadan. Apa maksudnya keutamaan puasa di bulan Ramadan? Diperjelaskan. Di antara keutamaan puasa di bulan Ramadan adalah firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, was-saimina was-saimati wal-hafizina furujahum wal-hafizati wadh-dhakirina Allah katsiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Surah Al-Ahzab. Yang maksudnya was-saimin, orang-orang lelaki, was-saimat, dan orang-orang perempuan yang berpuasa, wal-hafizin, dan orang-orang lelaki dan orang-orang perempuan yang menjaga kehormatan mereka,
wadzakirin Allah katsiran wadzakirat, dan juga orang-orang lelaki dan orang-orang perempuan yang banyak menyebut nama Allah, yang berzikir kepada Allah, yang ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah telah menyediakan bagi mereka ampunan dan pahala yang besar. Dan ini adalah keutamaan ataupun fadilat orang-orang yang berpuasa. Jadi di sini para jemaah sekalian, ayat Al-Quran surah Al-Ahzab ayat yang ke-35 ini mengingatkan kepada kita, orang-orang lelaki, hamba-hamba Allah Ta'ala, baik lelaki ataupun perempuan yang berpuasa, dan juga orang-orang lelaki dan orang-orang perempuan yang menjaga diri mereka, menjaga kehormatan mereka. Maksud menjaga diri mereka, kehormatan mereka, mereka menjaga diri mereka, kehormatan mereka, agar mereka tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga orang-orang yang apa? Orang-orang yang ingat, daripada golongan lelaki dan golongan perempuan, orang-orang yang ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, ataupun orang-orang yang selalu ingat pada Allah Taala, selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, selalu beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, selalu, lebih tepat lagi, selalu beribadah kepada Allah Taala, selalu melaksanakan perkara-perkara ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Dan Allah Subhanahu wa taala akan menyediakan bagi mereka pengampunan, maghfiratan, kata Allah Taala. Maghfiratan maghfiratan adalah ganjaran, pahala, minta maaf. Maghfiratan artinya pengampunan, maghfirah. Wa ajran, dan ajran adalah apa? Adalah pahala, ganjaran yang bagaimana? Azimah, yang sangat-sangat agung, yang sangat-sangat mulia. Maka begitulah dia keadaan orang-orang yang apa? Orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ayat yang lain pula para jemaah sekalian, Allah Subhanahu wa taala berfirman pada surah Al-Baqarah, Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Dan kepada mereka dikatakan, makanlah dan minumlah kamu semua dengan apa? Makanan minuman yang lazat. Disebabkan apa? Disebabkan amal yang telah kamu kerjakan pada hari-hari yang telah lalu. Ini dalam, minta maaf, bukan dalam surah Al-Baqarah, tapi di dalam surah apa? Di dalam surah Al-Haqqah. Ada di dalam Al-Quran satu surah, nama dia surah Al-Haqqah, nama dia. Dan berkata para alim ulama, hari-hari yang telah lalu, iaitu bima aslaftum fil ayyamil khaliyah, katanya, yang mana kamu telah kerjakan pada hari-hari yang lalu. Berkata para alim ulama, hari-hari yang lalu itu salah satu dari tafsirannya adalah hari-hari yang orang-orang itu berpuasa. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, lis-shaimin farhatan. Bagi orang-orang yang berpuasa itu ada dua kebahagiaan, kegembiraan. Farhatun inda fitrih, kegembiraan tatkala ia berbuka. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, dan kegembiraan tatkala ia bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya tatkala ia berbuka? Seperti mana yang kita mengetahui. Akan tetapi kegembiraan bertemu dengan Allah Ta'ala, iaitu apa? Orang-orang yang berpuasa ini, mereka mendapatkan suatu ganjaran khusus dari Allah Ta'ala apabila mereka beribadah kepada Allah Ta'ala. Mereka berpuasa, mereka solat, maka di dalam ibadah mereka tu, mereka apa? Mendapatkan kegembiraan. Maksud mendapatkan kegembiraan, salah satu daripadanya pahala. Dan lagi satu adalah apa? Adalah
mereka mendapatkan kenikmatan, kelazatan, kesedapan beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan di dalam hadis yang lain pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Shamtu shaim tasbih wa naumuhu ibadah wa du'auhu mustajab wa amaluhu mudha'af." Apa maksudnya ni para jemaah sekalian? Sum tu, diamnya orang yang berpuasa itu merupakan apa? Merupakan seperti orang yang sedang bertasbih. Wa naumuhu ibadah, dan tidurnya orang yang berpuasa itu, rehatnya orang yang berpuasa itu merupakan ibadah. Wa du'a mustajab, dan doanya orang yang berpuasa itu mustajab. Maksud mustajab di sini apa? Dimakbulkan. Wa amaluhu, dan amalannya orang yang berpuasa ini mudha'af. Mudha'af tu apa? Dilipat kali gandakan pahalanya. Berarti contohlah katakan, kalaulah dia tak puasa, dia buat suatu amal ibadah, satu amal ibadah katakan dia dapat satu pahala. Tapi kalaulah dia orang yang berpuasa, dia buat suatu amal ibadah dilipat kali gandakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitulah dia maksud dia para jemaah sekalian. Ya. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, "Lau adzina Allah ta'ala lis-samawati wal ardi an takallama labashsharata man shama syahra Ramadan bil jannah." Apa maksudnya para jemaah sekalian? Artinya, jika lau adzinallah, jika Allah Subhanahu wa ta'ala mengizinkan, ya, lis-samawati wal ard, kepada langit dan bumi, an takallama, untuk langit dan bumi itu bercakap-cakap, labasyarata, niscaya langit dan bumi akan memberikan khabar gembira, ya, man shama syahra Ramadan bil jannah. Apa dia ucapannya? Kepada orang-orang yang berpuasa di bulan Ramadan, bahawa ia akan mendapatkan pahalanya syurga. Tengok para jemaah sekalian, masya-Allah, besar sekali fadilat, ya, orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, "Lau ya'lamul ibad ma fi Ramadan latamannat ummati an takuna as-sanah kulluha Ramadan." Apa maksudnya? Jika, kata Nabi SAW, ya, jika para hamba-hamba Allah, ataupun jika sekiranya orang-orang yang beribadah di bulan Ramadan, ya, ataupun jika sekiranya orang-orang yang beribadah di bulan Ramadan yang mereka mengetahui kelebihan-kelebihan yang ada di bulan Ramadan, maka mereka akan minta kepada Allah Ta'ala agar bulan Ramadan ini dijadikan, ya, selama setahun. Ya, selama setahun. Antakuna sanah kulluha Ramadan. Mereka minta pada Allah Ta'ala, dalam tempoh satu tahun ni semua jadikan Ramadan. Kalaulah mereka tahu tentang fadilat dan kemuliaan dan keagungan tentang bulan Ramadan. Dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi, apa dia para jemaah sekalian? Memperjelaskan, wallazi nafsi biyadih la khulufu fami shaim atyabu indallah min rihil misk. Demi zat jiwa yang memiliki, demi zat yang memiliki jiwaku, wallazi nafsi biyadih. Berarti apa? Rasulullah seolah-olah Rasulullah Rasulullah bersumpah ataupun mau mengkhabarkan kepada umatnya tentang satu perkara yang mana perkara itu sangat baik sekali, ganjaran dia besar sekali.
Apa dia diperjelaskan? La khulufu famil saim atyabu indallahi min rihil misik. Sesungguhnya bau mulut orang-orang yang berpuasa, ya, di sisi Allah Ta'ala lebih harum daripada wanginya kasturi. Innama yatruku syahwatahu wa ta'amahu wa syarabahu min ajli. Yang mana mereka itu meninggalkan hawa nafsunya, syahwatnya, meninggalkan makanan-makanan yang sedap, minuman-minuman yang lazat, ya, min ajli, semata-mata kerana aku. Wasiyamu li wa ana ajzi bih. Dan puasa hanyalah untuk aku, iaitu milik aku, dan akulah yang akan memberikan pahalanya. Kullu hasanatin bi 'ashri amthaliha ila 700 dhi'fin. Setiap kebaikan ataupun setiap amal ibadah yang orang-orang yang berpuasa ini melaksanakan, akan aku lipat kali gandakan pahalanya menjadi 10 kali ganda, sampai 700 kali ganda. Illa asyam, kecuali puasa. Fahuwa li wa ana ajzi bih. Maka dia untuk aku dan aku sendiri yang akan memberikan pahalanya tanpa batasan. Tengok, ini kemuliaan para jemaah sekalian. Apa dia? Kemuliaan berkenaan tentang orang-orang yang berpuasa. Ya, baik. Diperjelaskan di sini suatu faedah. Apa dia? Perbezaan pendapat di antara para ulama mengenai makna hadis, ya, bau harum mulut orang yang berpuasa lebih harum, ya, di hadapan Allah Ta'ala dari wanginya bau kasturi, adalah sebagai berikut. Diperjelaskan. Menurut Imam Ibn Abdul Salam radhiyallahu an, ia akan terjadi di akhirat. Dan menurut Imam Ibnu Salah radhiyallahu an, ia akan terjadi di dunia. Perkara yang kedua pula, khutbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu nasihat ataupun ceramah ataupun kalamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika masuk bulan Ramadan, pada hari terakhir di bulan Syaban. Apa dia Rasulullah jelaskan? Ini kita baca para jemaah sekalian, ya. Ya ayyuhan nas, innahu qad aghallakum syahrun mubarakun. Innahu qad aghallakum syahrun mubarak. Fihi laylatun khairun min alfi syahr. Faradallahu siyamah. وجعل قيام ليله تطوعا فمن تطوع فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه ومن أدى فيه فريضة كان كمن أدى 70 فريضة فهو شهر الصبر والصبر ثوابه جنة وهو شهر المواساة وهو شهر يزاد رزق المؤمن فيه من فطر صائما كان له عتق رقبة ومغفرة لذنوبه قيل يا رسول الله ليس كلنا يجد ما يفطر الصيام قال يعطي الله هذا الثواب من فطر صائما على مذقة لبن أو تمرة أو شربة ماء ومن أشبع صائما كان له مغفرة لذنوبه وسقاه الله من حوض شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيئا وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار ومن خفف عن مملوكه فيه أعتقه الله من نار. Artinya, wahai para manusia,
Sesungguhnya telah datang bayangan ataupun telah datang kepada kamu bulan yang penuh dengan keberkatan, yang mana di dalamnya terdapat satu malam yang lebih mulia daripada 1000 malam, yang Allah Subhanahu wa ta'ala telah memfardukan untuk berpuasa dan menjadikan qiyamul lail, dan menjadikan malamnya itu, untuk mendirikan malam itu, ya, sebagai apa? Perkara yang digalakkan, iaitu kita di malam hari bulan Ramadan melaksanakan solat tarawih. Dan ia merupakan suatu amalan tatawuan, katanya. Tatawuan itu apa? Iaitu amalan sunnah yang sangat-sangat digemari oleh Rasulullah SAW. Dan barang siapa yang mengerjakan satu amalan sunnah, maka dia akan mendapatkan pahala mengerjakan amalan fardu di selainnya. Dan barang siapa yang mengerjakan di dalam bulan tersebut amalan fardu, maka dia akan mendapatkan pahala sama dengan pahala mengerjakan 70 fardu. Dia adalah bulan melatih kesabaran, dan pahala sabar adalah masuk syurga. Dia adalah bulan saling memberi. Dia adalah bulan ditambahkan rezekinya orang-orang yang beriman. Barang siapa yang memberi makan orang yang berpuasa, iaitu menjamu orang yang berpuasa, maka dia akan mendapat pahala seperti pahala membebaskan seorang hamba dan menjadi penghapus dosa. Salah seorang daripada sahabat-sahabat Rasulullah berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, bukan semua orang di antara kita mampu memberi makan kepada orang-orang yang berpuasa." Memang betul, sahabat-sahabat Rasulullah dan Rasulullah sendiri tergolong dari golongan orang-orang miskin. Maka Rasulullah menjawab, Allah akan memberi pahala ini kepada sesiapa yang memberi makan orang yang berpuasa, iaitu menjamu orang yang berpuasa, meskipun hanya dengan seteguk air susu, ataupun satu biji kurma, ataupun seteguk air minum. Dan barang siapa yang memberi makan orang yang berpuasa sampai dia kenyang, maka amalan tersebut akan menjadi penghapus dosa. Dan Allah akan memberi minum dari telaga aku, iaitu telaga Nabi SAW, dengan minuman yang tidak akan haus sampai dia masuk syurga. Dan dia akan mendapat pahala puasanya tanpa terkurangi pahala yang diberikan makan. Dia adalah bulan yang permulaannya adalah rahmat, awaluhu rahmah, dan pertengahannya adalah pengampunan dosa, wa awsatuhu maghfirah. Dan barang siapa yang memberi penutupannya adalah pembebasan dari neraka, wa akhiruhu itqun minan nar. Dan barang siapa yang memberi keringanan kerja kepada hambanya, iaitu pembantunya ke, stafnya ke, ya, diberikan keringanan kerja, maka Allah akan membebaskan dirinya dari neraka. Tengok para jemaah sekalian, begitu mulia sekali hadis Nabi SAW yang memperjelaskan tentang apa? Yang memperjelaskan tentang kemuliaannya puasa di bulan Ramadan. Ya, puasa di bulan Ramadan. Telah saya katakan, ataupun juga telah kita sama-sama baca, ya, kitab ini pada semalam hari, ya, bahawasanya berkenaan tentang kemuliaan-kemuliaan di bulan Ramadan. Allah Subhanahu wa ta'ala mewajibkan kita berpuasa, tetapi puasanya kita ini seperti mana Allah telah wajibkan ke atas orang-orang yang terdahulu, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala mengurniakan segala macam kebaikan di dalam bulan Ramadan. Kerana apa para jemaah sekalian? Kerana umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan umat yang sangat-sangat mulia. Kerana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sendiri adalah apa? Khairul anbiya, iaitu seorang nabi yang paling mulia, ya, khairul mursalin, iaitu seorang utusan rasul yang paling mulia.
Dan Nabi SAW Sayyidul Anbiya, ketua segala para nabi, wa khatamul mursalin, dan penutup segala utusan-utusan Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita lihat para jemaah sekalian, kemuliaan-kemuliaan Nabi Muhammad SAW telah pun Allah Subhanahu wa taala gambarkan kepada kita berkenaan pada bulan Rajab, malam yang ke-27 daripada bulan Rajab, bahawasanya Allah Subhanahu wa taala telah menunjukkan kebesarannya Allah taala, mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai seagung-agungnya, dan nabilah yang paling agung. Tidak ada nabi dan rasul yang lebih agung daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu belum pernah terjadi suatu peristiwa Isra dan Mi'raj hanya terjadi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan belum pernah terjadi peristiwa Sidratul Muntaha yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan perintahnya Allah untuk solat 5 waktu, ya, 5 kali dalam satu hari satu malam, ya, mendapatkan keringanan asalnya 50 waktu dalam satu hari satu malam, tetapi mendapatkan keringanan 5 kali sahaja, ya, dapat bonus, dapat diskaun para jemaah sekalian. Kerana itulah umat Nabi SAW dikurniakan ibadah puasa di bulan Ramadan, tetapi Ramadannya mempunyai kemuliaan-kemuliaan yang mana kita telah pun mendengarkan bersama, ya, bahawasanya bulan Ramadan ini para jemaah sekalian, ia terdapat apa? Di dalam bulan Ramadan terdapat malam yang mana lebih baik daripada 1000 bulan, yang disebut dengan Lailatul Qadar. Sebahagian besar dari para alim ulama memperjelaskan apa? Lailatul Qadar itu seperti mana yang dijelaskan oleh baginda Nabi SAW. Kita disuruh jaga malam-malam ganjil pada malam-malam yang terakhir di bulan Ramadan, kerana salah satu daripada malam-malam yang ganjil itu adalah Lailatul Qadar. Dan kerana begitu agung dan begitu mulia malam Lailatul Qadar tersebut, sampai ada sebahagian dari para alim ulama dikurniakan ilmu pengetahuan, dikurniakan kealiman oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka ada suatu ilmu pengetahuan yang dapat mereka hitung, dapat mereka kaji bila tepat-tepat akan terjadi malam Lailatul Qadar. Ada ulama jelaskan, kalaulah puasa itu mula hari Senin, maka Lailatul Qadar tarikh tersebut. Kalau puasa hari Selasa begini, hari Rabu begini. Kalau tidak silap saya, ini ada pendapat dari siapa? Daripada Imam Al-Ghazali rahimallahu taala, ya. Kalau tidak silap saya, ya, adalah pendapatnya Imam Ghazali rahimallahu taala. Dan di samping itu juga para jemaah sekalian, kita boleh lihat di bulan Ramadan inilah banyak sekali orang-orang Islam suka membantu antara satu dengan yang lain. Walaupun mereka tak dapat bantu banyak, mereka bantu sikit. Contoh. Ada orang tak dapat bantu banyak, jadi bila dia masak untuk sajian berbuka puasa, dia pun apa? Hantarlah satu mangkuk kecil, ya, kepada jiran sebelah. Dan jiran sebelah pun sama, hantar balik. Kenapa balas-balas? Sebab apa? Mereka saling, antara satu dengan lain, saling mau mendapatkan pahala ganjaran membagi-bagi makan pada bulan Ramadan. Dan di samping itu juga ada sebahagian daripada orang-orang Islam pada bulan Ramadan membagi-bagikan bubur bulan Ramadan. Ada yang membagikan pada setiap ujung minggu, ada yang membagikan pada setiap 3 hari sekali, ada yang membagikan tiap-tiap hari, dibagi secara percuma. Silakan ambil. Ya, ada pula bagaimana mengundang orang datang ke rumah dia, mari jemput ke rumah saya buka puasa, silakan. Masya-Allah, la ilaha illallah. Ini dia para jemaah sekalian, ya.
Allah Subhanahu wa taala kurniakan rezeki, masya-Allah, begitu banyak sekali, begitu mulia sekali, ya. Kita lihat para jemaah sekalian, kalau bukan bulan puasa, ya, selalu apa? Kita lihat barang makan ala kadarnya sahaja. Tetapi bila bulan puasa para jemaah sekalian, macam-macam barang makan ada. Ada barang makannya apa? Ada barang makan yang tak pernah kita dengar sampai kita dengar. Dan terutama sekali, alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala, di negeri kita para jemaah sekalian, di negara kita Singapura ini, nak makan barang makan apa saja semua ada. Baik dari barang makan barang makan Korea, barang makan Jepun, sushi lah dan sebagainya, barang makan India, barang makan orang Jawa, barang makan orang Melayu, ya, semua ada. Western, semua ada para jemaah sekalian. Buah-buahan, kita tak perlu tunggu musim. Kita nak makan buah mangga, senantiasa ada. Kita nak makan buah apple, senantiasa ada. Kita nak makan durian, senantiasa ada. Kita nak minum air apa pun, senantiasa ada. Dulu nak minum air katira kena tunggu bulan Ramadan. Sekarang tak perlu para jemaah sekalian. Banyak orang jual air katira secara online. Lihat. Maka ini nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, ya. Sebab itu banyak-banyak kita berterima kasih, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat yang Allah Ta'ala berikan ini. Banyak-banyak terima kasih, banyak-banyak syukur pada Allah Ta'ala, ya. Negeri lain tidak dapat merasakan kesedapan dan nikmat berpuasa. Negeri lain tak dapat nak melakukan ibadah di tengah malam kerana apa? Takut nyawa mereka terancam. Negeri lain tak melaksanakan ibadah, tetapi tempat ibadah mereka, masjid mereka, sudah sebahagian dari bangunan masjid itu sudah hilang. Kerana apa? Roboh, terjadi peperangan. Tetapi negeri kita, alhamdulillah, syukur banyak-banyak. Cuma pada tahun yang lalu sajalah, kerana terjadi wabak penyakit COVID-19, akhirnya masjid kena tutup. Tak dapat kita nak solat tarawih di masjid, tak dapat kita solat hari raya, ya. Kita doa para jemaah sekalian, mudah-mudahan pada tahun ini pula, ya, pada tahun ini pula mudah-mudahan, ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengurniakan kepada pemimpin-pemimpin kita, khususnya di negara kita Singapura, agar masjid-masjid dapat dibuka kembali, dapat kita solat tarawih, dapat kita berbuka puasa di masjid, dapat kita melaksanakan solat 5 waktu di masjid dan sebagainya. Mudah-mudahan dipermudahkan urusan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita sambung lagi sikit para jemaah sekalian, keutamaan yang ketiga pula, iaitu faedah yang ketiga pula para jemaah sekalian. Apa dia? Keutamaan di bulan Ramadan. Salah satu daripada keutamaan-keutamaannya adalah di bulan Ramadan yang kita mengetahui bahawasanya Al-Quran diturunkan. Firman Allah Ta'ala, Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran. Di bulan Ramadan diturunkannya Al-Quran. Dan yang kedua, dibuka semua pintu-pintu syurga. Dan yang ketiga, ditutup segala pintu-pintu neraka. Memang betul, ada hadis daripada Nabi SAW yang memperjelaskan apa para jemaah sekalian, ya, apabila datang bulan Ramadan, futihat abwabul jinan wa ghulliqat abwabun niran wa sulsilatis syayatin. Apabila datang bulan Ramadan, dibuka segala pintu-pintu syurga dan ditutup, dikunci rapat segala pintu-pintu neraka, dan diikat dirantai segalanya, dan diikat dan dirantai syaitan-syaitan. Dan perkara yang keempat lagi, keutamaan bulan Ramadan adalah apa? Pahala ibadah amalan sunnah, ya, disamakan dengan pahala amalan fardu.
iaitu ganjaran pahala ibadah sunnah, Allah Ta'ala samakan pahalanya seperti kita melaksanakan ibadah yang wajib. Dan pahala amalan fardu pula dilipat kali gandakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sampai kepada 70 kali lipat. Dan juga terdapat di dalam bulan Ramadan tersebut adalah apa? Qiyamul Lail, iaitu salah satu daripada Qiyamul Lail, solat di tengah malam ataupun solat sunat tarawih. Dan para syaitan juga diikat agar tidak mengganggu umat manusia. Dan yang ketujuh, bulan yang ditambahkan rezeki bagi orang-orang mukmin. Rezeki ni bagaimana? Apa saja para jemaah sekalian? Yang dimaksud rezeki jangan kita salah faham. Rezeki jangan kita ingat, oh nanti kita dapat duit lah. No para jemaah sekalian. Duit itu sebahagian daripada rezeki. Rezeki itu bukan duit. Rezeki itu macam-macam. Apa dia? Mungkin duit, mungkin barang makan, mungkin kebahagiaan, mungkin ketenangan hidup. Ya, dan mungkin segala hajat-hajat kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini dia para jemaah sekalian, ya. Ini yang dimaksudkan rezeki. Dan yang ke-8, terdapat di dalamnya Lailatul Qadar, malam yang mana ia mempunyai kebaikan lebih daripada 1000 bulan. Itu dia. Ya, maka sebahagian daripada para alim ulama menjelaskan 3 amalan memiliki pahala yang sangat besar tanpa batas pahalanya. Ya, berarti senang cakap apa? Pahala yang Allah Ta'ala kurniakan ini adalah pahala bagaimana? Unlimited. Macam kita punya handphone plan kan, ada unlimited kan. Macam itulah para jemaah sekalian. Apa dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu hasanatin bi 'ashri amsalha illa sab'ami'ati dhi'fin illa siyam fahuwa li wa ana ajzi bih." Setiap kebaikan, iaitu pahala ibadah, akan aku lipat kali gandakan, iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan lipat kali gandakan pahalanya kepada 10 kali lipat sampai 700 kali lipat kecuali puasa. Maka dia untukku dan aku sendiri yang akan memberikan pahala tanpa batas. Maksudnya apa? Semua amalan-amalan yang ia lakukan di bulan Ramadan semuanya dilipat kali gandakan oleh Allah Ta'ala kecuali puasa. Puasa ni bagaimana pahala dia para jemaah sekalian? Kerana puasa ni milik aku, kata Allah Ta'ala. Perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka Allah sendiri yang akan memberikan kurniaan pahala itu kepada orang tersebut. Berarti apa? Kalau dah amalan-amalan lain dilipat kali gandakan oleh Allah Ta'ala, ibadah puasa orang tersebut, Allah Ta'ala sendiri yang akan memberikan. Masya Allah. Betapa besar tu, ya. Dan yang kedua pula, sifat sabar, yang mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah akan dicukupkan pahala mereka tanpa batas. Dan yang ketiga pula, memaafkan dan berbuat baik berdasar firman Allah Ta'ala, "Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah." Artinya, barang siapa yang memaafkan dan berbuat baik, maka pahalanya atas tanggungan Allah. Yang dimaksudkan berbuat baik itu apa para jemaah sekalian? Iaitu berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepadanya. Kita maafkan orang pun sama juga para jemaah sekalian. Kita ada buat salah dengan orang, kita minta maaf dengan orang tersebut. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Masya Allah. Ya, sangat-sangat baik sekali kitab yang dikarang oleh Al-Habib Muhammad Amin Ibnu Syekh Abu Bakar bin Salim ini. Ya, maka insya-Allah para jemaah sekalian, kita akan berhenti sampai di sini dulu, ya, pengajian kita. Insya-Allah nanti kita akan sambung pada esok hari. Hari ini hari apa? Hari ini hari
hari Isnin ya. Naam. Besok hari Selasa. Baik, besok pengajian kita, minta maaf para jemaah sekalian. Hari ni saya sepatutnya mula pengajian tadi 7.45, tapi saya mula jam 8 pula ya. Ada hal sikit para jemaah sekalian yang tak dapat dielakkan ya. Jadi insya-Allah besok pengajian kita hari Selasa, kerana hari Selasa ini lepas maghrib saya ada kuliah hadis ya, kitab Riyadhus Salihin di Masjid Al Abdul Razak. Juga saya mengadakan secara live streaming juga ya. Bagi para jemaah yang nak ikut kuliah tersebut, kena register lah dekat masjid ya, supaya para jemaah boleh hadir kuliah maghrib tersebut ya. Kalau tak dapat hadir, nak ikut secara online pun boleh insya-Allah ya. Dan maka kerana ada kuliah maghrib yang tak dapat saya elakkan, maka pengajian kitab kita, kitab Marhaban Ya Ramadan ini ya, Marhaban Ya Syahrul Ramadan ini ya, insya-Allah kita akan mengadakan esok hari selepas saya balik daripada kuliah. Sebab kuliah maghrib saya itu antara maghrib dengan isyak. Jadi begitu selesai saya sembahyang isyak di masjid, saya terus balik. Jadi insya-Allah mungkin saya akan mulakan kuliah pengajian kita ini jam 9 malam insya-Allah ya, jam 9 malam secara live streaming juga insya-Allah. Baik para jemaah sekalian, saya rasa inilah yang dapat saya sampaikan, saya dapat kongsi bersama dengan para jemaah sekalian. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Anna Allah ya'fu anna wa an walidina wa an auladina wa an masyayikhina wa an muallimina wa an ahli al-huquqi alaina wa an jami'il muslimin wa anna Allah yarzuqna وأن الله يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح وتوبة النصوح وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب عنا غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات فتن ما ظهر منها وما بطن وأن الله يرزقنا القبول والإقبال والفوز برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ومن يعتادون الرواح والقراءة في هذا المكان الشريف وتوفاهم الموت وأن الله الكريم يغفر لنا ولهم ويختم لنا بالحسنى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah wa birridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.